semalam PDRM telah menahan 44 individu di atas kesalahan melanggar SOP, yang mana 40 individu telah direman dan 4 individu diberikan jaminan polis. PDRM telah mengeluarkan kompaun kepada 51 individu di atas kesalahan melanggar SOP. Jadi sekali lagi saya ingatkan bahawa setiap individu mestilah mematuhi SOP. Jika tidak, maka mereka akan berhadapan dengan tindakan daripada polis, sama ada di kompaun, di reman ataupun mungkin akan dihadapkan ke mahkamah di atas kesalahan engkar kepatuhan PKP ini.